Assalamualaikum. Hari ini, di awal pagi, kami memasuki Thailand melalui pintu sempadan Wang Kelian Wang Pracan. Urusan imigresen berjalan lancar kerana tidak ramai pelancong. Dalam perjalanan, kami singgah di Kuan Sato untuk ke sebuah masjid yang reka bentuk binaannya diilhamkan daripada reka bentuk Masjid Al-Aqsa di Palestin. Ia merupakan wakaf daripada seorang rakyat Malaysia bernama Tan Sri Muhammad Ali Hashim. Masjid ini dibuka pada hari Rabu, 27 Syaban 1438 Hijrah, bersamaan 24 Mei 2017. Masjid ini berbentuk heksagon dan dihiasi dengan jubin biru dan putih. Bahagian atas, kelihatan kubah bulat berwarna emas. Tampak menonjol di tengah-tengah pemandangan pergunungan dan ada kolam besar di sisinya yang jika kena pada masanya mewujudkan pantulan. Boleh dinobatkan sebagai antara masjid tercantik di Satun. Ni apa dia Uncle? 76. Makasih Uncle. Tak berasa pula dah. Jom. Kami menuju ke Pekan Cik Bilang, sejauh lebih kurang 16 km dari Pekan Calong untuk mencari jeti ke Koh Sarai. Kami ke jeti Cik Bilang yang terletak lebih kurang 300 meter dari Masjid Mahmudiyah. Setelah bertanya, dimaklumkan bahawa perkhidmatan bot hari ini adalah sesudah solat Jumaat iaitu pada jam 2 petang. Kami dicadangkan untuk ke jeti satu lagi yang terletak sejauh lebih kurang 1.2 km, di mana bot bertolak pada jam 11.30 pagi. Jeti ini terletak bersebelahan pusat pentadbiran daerah Cik Bilang, berhampiran Cik Bilang Perishipyat. Hari ini hari Jumaat, bot bertolak awal pula, iaitu pada jam 11 pagi. Nasib baik sempat naik, 6 time sampai. Kami sempat menaiki bot Longtail pada jam 11 pagi. Di jeti ini, nampak sukar untuk menaiki bot dan memuat turun naik barangan. Pelantar jeti dengan bot agak tinggi, kena menggunakan tangga yang dibuat dari kayu bakau. Namun barangan akan diturunkan oleh pekerja bot.
Jadual perjalanan bot dari JT Cebilang. Tambang bot ialah 60 baht seorang dan basikal sebanyak 20 baht. Jarak perjalanan dari JT Cebilang ke Koh Sarai lebih kurang 12 km dan memakan masa antara 40 minit hingga 1 jam bergantung kepada cuaca dan keadaan laut. Boleh tak? Koh Sarai, Pulau Rumput Laut, penduduk tempatan memanggil Yaratut. Taut dalam bahasa Melayu merujuk kepada latut iaitu rumput laut. Terdapat banyak pulau kecil di sekitarnya dan pulau yang didiami ialah Yaratut Yai, Yaratut Nui dan Tanjung Umar yang membentuk mukim Koh Sarai. Ia sebuah pulau yang pada anggaranku berkeluasan 1.86 km persegi atau 460 ekar. Mempunyai jalan bersimen yang sempurna sejauh 8 km mengelilingi pulau ini. Kelengkapan asas yang mencukupi, elektrik, bekalan air terawat, perhubungan yang teratur dan internet yang laju. Majoriti penduduknya adalah Muslim dan sebilangan kecil boleh bertutur bahasa Melayu, terutama warga tua. Kebanyakan penduduknya adalah nelayan, petani dan peniaga. Oh, ni bukan nasi ayam, nasi tu. Nasi goreng kan? Nasi goreng. Misi pertama kami ialah mencari penginapan. Kami dicadangkan oleh penduduk tempatan untuk menginap di Matahari Homestay. Chaletnya cantik, makanan yang sedap, dimiliki oleh penduduk Muslim, tetapi pemiliknya tiada pula kerana bercuti di tanah besar. Setelah meninjau beberapa pilihan, kami memutuskan untuk menginap di Ratley Homestay. Kami pernah menginap di sini semasa kunjungan terdahulu. Memilih untuk menginap di bilik menghadap laut. Ia dilengkapi penghawa dingin, katil queen. Setelah berunding, kami ditawarkan harga sebanyak 1090 baht termasuk makan malam. Selepas check-in, kami keluar untuk ronda pulau. Kami menuju ke arah selatan hingga hujung pulau yang dikenali sebagai Lampaya. Ada jambatan panjang yang dikenali sebagai Jambatan JT Ban Talon 6
Ia menganjur ke laut sepanjang 100 meter. Di sebelahnya ada pantai batu yang menarik. Ujung pulau inilah satu-satunya jalan berbukit dengan sedikit menanjak. Di atasnya ada viewpoint untuk melihat matahari terbenam. Ia menjadi salah satu lokasi penduduk tempatan beriadah di sebelah petang. Pengamatanku, ada 2 buah masjid, sebuah sekolah, bomba sukarela, klinik dan pusat pentadbiran. Ada pelantar. Pulau ini menjadi tumpuan penduduk kerana ia mempunyai sumber air tawar. Kami melihat ada kawasan takungan air di tengah pulau untuk tujuan simpanan. Banyak perigi lama dan uniknya sebelum ada bekalan air bersih. Ada beberapa perigi awam untuk kegunaan penduduk.